Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid tahun 4? Selamat datang ke kelas belajar matematik bersama Cikgu Shima. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan butang like dan butang subscribe untuk mendapatkan video-video pengajaran cikgu yang terbaru. Pada hari ini, murid-murid akan belajar berdasarkan standard kandungan 2.3 iaitu tajuk peratus dan standard pembelajaran 2.3.1 menukar pecahan kepada peratus dan sebaliknya. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat menukar pecahan per 100, pecahan per 10, pecahan per 5 dan pecahan per 4 kepada peratus dengan betul. Sebelum itu, murid-murid boleh merujuk buku teks matematik tahun 4, muka surat 94 dan 95. Baiklah murid-murid, ini ialah simbol peratus. Di manakah kebiasaannya kamu melihat simbol ini? Biasanya kamu akan melihat simbol peratus pada kertas markah kamu selepas peperiksaan ataupun ujian. Yang kedua, kamu akan biasa melihat simbol peratus pada iklan-iklan yang terdapat pada jualan murah. Dan kamu juga boleh mendapati simbol peratus ini pada iklan-iklan lain seperti contoh peraturan penggunaan cermin gelap. Berapa peratus yang diperlukan untuk warna hitam yang digunakan pada pelekat cermin kereta? Peratus dikenali sebagai pecahan per 100. Cikgu ulang, peratus dikenali sebagai pecahan per 100. Pecahan bermaksud ada pengangka, ada penyebut. Jadi itu ialah pecahan. Dan pecahan itu mestilah pecahan yang penyebutnya ialah 100. Seperti contoh, 4/100. 4/100 merupakan pecahan per 100 di mana penyebutnya ialah 100. 4/100 juga dikenali sebagai 4 peratus. Jika 13/100, 13/100 merupakan pecahan per 100, maka ianya ialah bersamaan dengan 13%. Jika pecahan 50/100, maka ianya juga dikenali sebagai 50%. Baiklah murid-murid, jika ada kamu ternampak 61%. 61%, apabila ditukarkan kepada pecahan per 100, ianya bersamaan dengan 60/100. Jika kamu melihat 100% dan ditukarkan kepada pecahan per 100, ianya bersamaan dengan 100/100. Jika 127%, pecahannya ialah 127/100. Jadi di sini dapat kita simpulkan bahawa peratus
ialah pecahan perseratus. Peratus mestilah pecahan perseratus, di mana penyebutnya mestilah seratus. Baiklah murid-murid, jika pecahan itu perseratus, maka kita boleh tuliskan dia sebagai peratus. Cikgu ulang sekali lagi, 4/100 bersamaan dengan 4%, 13/100 bersamaan dengan 13%, 50/100 bersamaan dengan 50%, 61/100 bersamaan dengan 61%, 100% bersamaan dengan 100%, dan 127% bersamaan dengan 127/100. Baiklah murid-murid, sekarang cuba perhatikan gambar rajah ini. Gambar rajah ini dipecahkan kepada 100 petak segi empat yang sama besar. Cuba kirakan bahagian kawasan yang berwarna. Kawasan yang berwarna ialah sebanyak 35 petak. Jadi, untuk pecahan ini, kita akan tulis sebagai 35/100. 35/100 merupakan pecahan perseratus. Maka, kita boleh tukarkan ianya kepada peratus. 35/100 bersamaan dengan 35%. Seterusnya, cuba perhatikan gambar rajah yang kedua. Cuba kirakan kawasan yang berwarna hijau. Kawasan yang berwarna hijau ialah sebanyak 70 petak. Jadi, pecahan untuk gambar rajah ini ialah 70/100. 70/100 merupakan pecahan perseratus. Maka, kita boleh tukarkan pecahan ini kepada peratus. Jawapannya ialah 70%. Sekarang, perhatikan gambar rajah yang ketiga. Cuba kirakan petak yang berwarna biru. Petak yang berwarna biru ada 24 bahagian. Jadi, pecahan ini ialah 24/100. Jadi, 24/100 merupakan pecahan perseratus. Kita boleh tukarkan pecahan ini kepada peratus. Jawapannya ialah 24%. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan bimbing kamu bagaimana untuk menulis dan juga menukarkan pecahan persepuluh kepada peratus. Cuba perhatikan pecahan ini. Pecahan ini ialah 6/10. 6/10 merupakan bukan pecahan perseratus kerana penyebutnya ialah 10. Jadi, 6/10 bolehkah kita tuliskan sebagai 6%? Jawapannya salah. 6/10 bukan 6%. Ingat ya murid-murid, tadi cikgu ada beritahu kepada kamu, peratus mestilah pecahan perseratus. Tetapi sekarang 6/10 bukan pecahan perseratus, tetapi pecahan persepuluh. Jadi, bagaimana cara untuk menukar pecahan persepuluh ini kepada peratus?
Ha, sekarang mari cikgu tunjukkan langkahnya satu per satu. Untuk menukarkan 6 per 10 kepada peratus, caranya yang pertama, kita salin dahulu pecahan 6 per 10. Sekarang kita perhatikan kepada penyebut, iaitu 10. Sekarang kita cuba darabkan 10 menjadi 100. 10 darab berapa sama dengan 100? 10 darab berapa sama dengan 100? Cuba murid-murid fikirkan. 10 darab 1 sama dengan 10. Kalau 10 darab 2 sama dengan 20. Kalau 10 darab 3 sama dengan 30. Sekarang kita nak cari 10 darab berapa sama dengan 100. Ha, 10 darab 10 sama dengan 100. Jadi, jika murid-murid telah mendarabkan penyebut dengan 10, maka murid-murid juga perlu mendarab pengangka dengan 10. Jadi, pengangka darab 10, penyebut juga darab 10. Sekarang, mari kita selesaikan hasil darab pecahan ini. 6 darab 10 sama dengan 60 per 10 darab 10 sama dengan 100. Ha, nampak tak murid-murid? Daripada pecahan 6 per 10, sekarang kita telah tukarkan menjadi pecahan per 100. 6 per 10 sama dengan 60 per 100. 60 per 100 merupakan pecahan per 100. Jadi, boleh tak murid-murid tukarkan 60 per 100 kepada peratus? Sudah tentulah boleh. Jawapannya ialah 60 per 100. Jadi, 6 per 10 sama dengan 60 peratus. Okey murid-murid? Kita teruskan dengan contoh yang kedua. Okey, sekarang cikgu tunjukkan contoh yang kedua menggunakan pecahan per 10, iaitu 2 per 10. Adakah 2 per 10 sama dengan 2%? Salah. Ingat ya, untuk menukar ataupun untuk mencari peratus, pecahannya mestilah pecahan per 100. Jadi kita perlu tukarkan dahulu pecahan 2 per 10 ini kepada pecahan per 100. Caranya ialah kita tulis dahulu salin semula 2 per 10. Sekarang kita perlu mencari penyebut per 100. Caranya ialah dengan mendarab 10. 10 darab berapa sama dengan 100. 10 darab 10 sama dengan 100. Jika murid-murid telah mendarab penyebut dengan 10, maka murid-murid perlu mendarab pengangka juga dengan 10. Sekarang kita gariskan lebih panjang pecahan kita dan kita cari hasil darab pecahan ini. 2 darab 10 sama dengan 20, 10 darab 10 sama dengan 100. Ha, sekarang 2 per 10 kita telah tukarkan menjadi pecahan per 100, iaitu 20 per 100. 20 per 100 kita boleh tukarkan kepada peratus dan jawapannya ialah 20 per 100.
Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan membimbing kamu bagaimana untuk mencari peratus daripada pecahan per 5. Cuba murid-murid perhatikan contoh pecahan ini. Pecahan ini ialah pecahan 1 per 5. Adakah pecahan 1 per 5 bersamaan dengan 1%? Dah tentu salah murid-murid. Kerana pecahan 1 per 5 merupakan pecahan yang bukan pecahan per 100. Murid-murid kena sentiasa ingat bahawa peratus merupakan pecahan per 100. Jadi 1 per 5 bukan pecahan per 100. Jadi 1% adalah jawapan yang salah. Jadi, bagaimana cara untuk menukarkan pecahan per 5 ini kepada pecahan per 100 dan seterusnya kita akan mencari peratus? Caranya sama seperti pecahan per 10 tadi. Cuma bezanya untuk darab sahaja. Okey, cikgu akan tunjukkan kepada kamu langkah demi langkah bagaimana cara untuk menukarkan pecahan per 5 kepada peratus. Seperti biasa, kita salin dahulu pecahan 1 per 5. Sekarang, untuk mencari peratus, kita perlu menukarkan pecahan per 5 ini kepada per 100. Jadi, bagaimana cara untuk menukarkan per 5 kepada per 100? Caranya sama seperti tadi, kita perlu mendarabkan dahulu penyebut. Cuba murid-murid fikirkan 5 darab berapa sama dengan 100. Kalau pecahan per 10 tadi, 10 darab 10 sama dengan 100. Sekarang untuk pecahan per 5, 5 darab berapa sama dengan 100? Jawapannya ialah 5 darab 20 sama dengan 100. Jadi, jika murid-murid telah mendarab penyebut dengan 20, maka murid-murid perlu mendarab pengangka dengan 20 juga. Kita panjangkan untuk garisan pecahan tersebut. Sekarang, mari kita selesaikan dan cari hasil darab pecahan ini. 1 darab 20 sama dengan 20 per 5 darab 20 sama dengan 100. Jadi, sekarang kita telah menukarkan pecahan per 5 ini kepada pecahan per 100. 1 per 5 sama dengan 20 per 100. 20 per 100 sama dengan berapa peratus murid-murid? 20%. Kenapa kita boleh tukarkan menjadi 20%? Kerana pecahan 20 per 100 merupakan pecahan per 100. Okey? Di sini persamaannya dengan pecahan per 10 adalah kita perlu mencari penyebut per 100. Cuma untuk per 5 kita darab dengan 20. Kalau pecahan per 10 kita darab 10. Cikgu teruskan dengan contoh yang kedua untuk pecahan per 5, 4 per 5. Jadi bagaimanakah cara untuk menukarkan pecahan 4 per 5 kepada pecahan per 100? Ha, caranya sama seperti tadi. Kita salin dahulu pecahan 4 per 5. Kemudian kita darabkan penyebut dahulu. 5 darab berapa sama dengan 100? 5 darab 20. Pengangka juga perlu didarab dengan 20. Kita panjangkan garisan pecahan. Sekarang kita selesaikan dan cari hasil darab pecahan tersebut. 4 darab 20 sama dengan 80
per 5 darab 20 sama dengan 100. Ha, sekarang 80 per 100 merupakan pecahan per 100. Jadi, boleh tak sekiranya murid-murid menukarkan 80 per 100 kepada peratus? Dah tentu boleh. Jawapannya ialah 80%. Jadi murid-murid, untuk pecahan per 10 kita akan darabkan dengan 10. Untuk pecahan per 5 kita perlu darabkan dengan 20. Okey? Sekarang cikgu akan tunjukkan kepada kamu bagaimana cara untuk menukar pecahan per 4 pula kepada peratus. Kalau tadi cikgu tunjukkan kepada kamu bagaimana cara untuk menukar pecahan per 10 dan per 5. Sekarang cikgu akan tunjukkan bagaimana cara untuk menukar pecahan per 4 kepada peratus. Kita mulakan dengan contoh yang pertama, iaitu 3/4. Adakah 3/4 bersamaan dengan 3%? Dah tentu salah. Kenapa? Kerana pecahan ini bukan pecahan per 100. Jadi, bagaimana cara untuk menukarkannya kepada pecahan per 100? Mari cikgu tunjukkan kepada kamu. Seperti biasa, kita akan salinkan pecahan ini dahulu, 3/4. Sekarang, kita perlu darabkan penyebut terlebih dahulu untuk mencari per 100. 4 darab berapa agaknya murid-murid bersamaan dengan 100? Cuba murid-murid fikirkan. Jawapannya ialah 4 darab 25. 4 darab 25 sama dengan 100. Jika murid-murid mendarab penyebut dengan 25, maka murid-murid juga perlu mendarab pengangka dengan 25. Sekarang, mari kita selesaikan pecahan ini. 3 darab 25 sama dengan 75. Jika murid-murid kurang mahir mendarab secara congak, murid-murid boleh mendarab dalam bentuk lazim. Kemudian, tuliskan hasil darabnya untuk dijadikan sebagai pengangka. Kemudian, kita gariskan dan cari hasil darab untuk 4 darab 25. 4 darab 25 sama dengan 100. Jadi, sekarang 3/4 tadi kita telah tukarkan menjadi pecahan per 100. Sekarang untuk pecahan per 100, iaitu 75/100, adakah murid-murid boleh menukarkan pecahan ini kepada nombor peratus? Ya, dah tentu boleh. 75/100 bersamaan dengan 75%. Okey murid-murid, ingat ya, untuk menukar sesuatu pecahan itu kepada peratus, murid-murid kena pastikan pecahannya ialah pecahan per 100. Baiklah, cikgu teruskan dengan contoh yang kedua untuk pecahan per 4, iaitu 4/4. Okey, adakah 4/4 bersamaan dengan 4%? Ha, dah tentu bukan. Dah tentu salah bukan? Kerana 4/4 bukan pecahan per 100. Jadi caranya ialah kita salin dahulu pecahan 4/4, kemudian kita darabkan dahulu penyebut. Pastikan penyebutnya kita darab untuk menjadikannya sebagai pecahan per 100. 4 darab 25 sama dengan 100. Jika penyebutnya kita darabkan dengan 25, maka pengangka juga kita perlu darabkan dengan 25.
Sekarang, mari kita cari hasil darab pecahan ini. 4 darab 25. Jika murid-murid tidak mahir mendarab secara congak, murid-murid perlu menulis dalam bentuk lazim di atas kertas conteng. 25 darab 4 sama dengan 100. 4 darab 25 sama dengan 100. Jadi, 100 per 100 merupakan pecahan per 100. Sekarang, kita telah tukarkan pecahan per 4 tadi iaitu 4 per 4 kepada pecahan per 100 iaitu 100 per 100. Jadi, sekarang 100 per 100 telah boleh ditukarkan kepada per 100. Okey, murid-murid, jawapannya ialah 100%. Baiklah, murid-murid, ingat balik untuk menukar pecahan kepada peratus, murid-murid kena pastikan pecahan tersebut mestilah pecahan per 100. Jika pecahan tersebut ialah pecahan per 100, maka murid-murid boleh terus menukar kepada peratus. Jika ianya ialah pecahan per 10, murid-murid kena darabkan dahulu dengan 10. Jika pecahan itu ialah pecahan per 5, maka murid-murid kena darabkan dengan 20. Jika pecahan per 4, murid-murid darabkan dengan 25. Okey? Baiklah, murid-murid, selepas menonton video pengajaran cikgu tadi, diharapkan agar kamu semua sudah tahu yang pertama, bagaimana untuk menukar pecahan peratus kepada peratus dan sebaliknya secara kira cepat. Dan yang kedua, kamu sudah tahu bagaimana cara untuk menukar pecahan per 10, pecahan per 5 dan pecahan per 4 kepada peratus dengan betul. Itu saja pelajaran kita pada hari ini. Semoga ianya menjadi ilmu yang bermanfaat kepada kamu dan dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Semoga kita berjumpa lagi dalam sesi pembelajaran yang akan datang. Ingat, kita masih belum menang. Jaga diri, duduk rumah, jumpa lagi. Bye! Like, comment, share dan subscribe.